Kalau kita tengok dekat sini, under week 4 ni sepatutnya kita patutnya tajuk requirement ni kan, patutnya topik tu lah. Tapi saya ambil yang topik 6 ni masuk dekat week 4 ni supaya kita dah boleh start untuk completekan assignment ni atau projek ni. Projek ni kena buat report macam mana nak buat ataupun macam mana nak deploy API web server. Soalan tu saya belum buat lagi, tapi maksudnya kuliah hari ini dia akan cover untuk you all punya assessment lah ataupun you all punya assignment bagi report ni. So basically secara umumnya you kena buat satu report macam mana nak set up satu server public untuk hostkan API yang you all dah buat dalam lab-lab sebelum ni. Sebelum ni guna cloud kan, jadi untuk ni kena you all kena set up sendiri. And then letakkan file yang dah buat dekat sebelum-sebelum ni, aktiviti tu yang baca the star tu, letak dalam server tu. That's why saya perlukan everyone register dengan Oracle Cloud. So far saya tengok dah dia orang dah approve. Tunggu student untuk complete the process lah. Maksudnya you all kena register sendiri lah. Dia dah approve. So dia dah bagi login tak silap. Start email masing-masing lah. Yang kena complete tu, dia kena sampai you boleh masuk cloud lah. So ini saya dah register. So page utama dia macam ni. So first kali kita kena buat create cloud account name. Kena letak lah kita punya ni, you all punya. Pasal dia dah bagi page ke saja. Then next ni barulah dia masuk kepada login, account login. Continue. Sini pun masuk you all punya putera. Yang depan tadi tu rasanya dia dah fix kot. So you follow lah instruction dia. Cuma hari ni kita akan tunjuk macam mana nak create satu server dan nak setting server tersebut. Okay, bila dah login, dia akan keluar paparan macam ni. Dia pergi dekat resource, launch resource, ambil create per VM instances. Okay. So, nanti you all kena buat report lah. Macam mana nak buat server ni, nak setting server. So, basically tutorial hari ni lebih kepada untuk membantu you all buat report lah. So, ini boleh namakan server kita tu. Katakan saya letak server my server name. Okay, bila kita create instance ni maksudnya kita nak create satu server secara virtual. Server ni dipanggil virtual machine, so kita akan create dekat server je server tu. Dekat Oracle punya cloud server ni eh. Kita tengok placement ni letak dekat mana, ini proxy lah default dia, cuma dekat image ni. Okay, image ni you pilih edit. Kalau you dah biasa dengan Oracle Linux ni boleh je. Cuma yang saya tunjuk ni untuk Ubuntu lah. Change image kepada ambil Ubuntu. Kalau you biasa CentOS boleh je proceed mana-mana ni. Windows ni saya rasa kena bayar kot pada the license. Yang lain tengok always free dan ni semua free lah. Window ni tak ada always free tu, saya rasa dia akan tolak kita punya apa tu, kredit ni lah. So pilih Ubuntu, ambil lah version yang last, yang latest ni, select image. So, kita dah tukar image. Okay, dan satu lagi kita kena tukar lah shape. Shape ni kita punya hardware lah, macam mana kita nak server kita tu nak guna processor apa. Okay, so dia ada kat sini virtual machine ataupun bare metal machine. Okay, ini virtual, ini physical machine lah. So, kita ambil virtual. Dan ini ikutlah nak pilih yang mana, CPU yang mana-mana. Saya pilih Intel
And then kalau kita pilih yang bawah ni, yang bawah ni tinggi sikit, CPU 2, memori 30. Tapi dia beritahu kat sini kena ni ada kena upgrade ya. Jadi kalau nak guna ni kena upgrade. Dia akan tolak rasanya, tolak dia punya kredit. So kita ambil yang free je, ambil atas lah. Okay. Kita ambil atas free. Itu satu CPU 15 GB. Ni yang paling paling lowest spec lah yang dia sediakan tu. Saya dah create satu ni sebab tu dia keluar the status limit ni. Okay, kalau you all mungkin tak keluar macam ni. Okay, so pilih yang tu. Then select shape. Tu dah tukar. Okay. So ni kata kat you all kalau first, saya dah create satu instance sebab tu dia keluar service limit resolution ni. So, kalau you all yang first nak nak create instance tu mungkin tak keluar lah ni. So create je. Dia dah siap ni semua. Oh, satu lagi yang penting adalah public key ya, sebab kita nak bila create satu server tu kita kena access. Dia tak access macam biasa, dia tak access macam masukkan username, masukkan password tu. Dia server ni kena access melalui SSH key lah. Nah, tapi kita buat dulu ni, nanti kita config balik supaya tak perlukan key ni. So generate a key pair for me, just save je private key ni. Okay, save yang ni. Okay, dan save dua-dua lah. Save private key dengan public key. Save dulu. Okay, tapi kita cuba, saya akan cuba tak masuk guna key ni. Tapi save dulu sebagai backup. And then, volume ni. Di default dia, default hard disk kita adalah 46 GB. Okay, kalau you nak tukar, just click kat sini, specify. Then masukkan ni. Berapa gig kita nak. Dia bagi sampai 200 GB untuk free. Kita boleh buat 100, tapi kalau 100 saya punya ni dah ada apa ni, limit lah, tak boleh 100 lah. So, saya guna default je. So default tu adalah 46 GB lah. Dah mencukupi kecuali you all the system yang nak masuk yang besar, masuk buka lah kat sini. And then just click create. Okay, ni dia tengah nak set up, nak configure. Kita menunggu dia sampai hijau ni. Maksudnya semua tu dah ready. Okay, progress. Okay, yang menarik je Oracle ni, kita akan dapat public IP ya. Eh. So, kita tengok sini, dapat public IP. Okay, dah running. Sebenarnya dah boleh jalan dah ni. Cuma saya nak halat kat sini public IP. So, maksudnya kalau PC kita boleh set up je web server ni dekat PC kita. Tapi PC kita tidak ada public IP. Maksudnya orang luar tak boleh access ke PC kita. Jadi kalau yang ni, dia kita create instance ni atau kita create machine ni, dia akan bagi public IP. Maksudnya ini boleh siapa-siapa masuk menggunakan address ni. Okay. So, ini dah ready lah ni. Cuma apa lagi kita nak setting. Okey, seterusnya kita try masuk ke server ni. Kita try masuk ke server ni. Dia ada sediakan console. Okey, kita boleh gunakan putih. Kalau lagi nak guna putih. Okey. Okay, you all dah biasa kan guna putih ni, boleh guna putih dan menggunakan IP. Okey, kalau dah download ni jadi macam ni, putih.exe ni. So nak masuk kepada server tu kita kena gunakan IP public ni. Okey, OP. Cuma kalau berada di Uniza, network Uniza, menggunakan network Uniza, dia akan block lah port 22 ni. Kita paste kan IP public kita kat sini dan terus boleh masuk lah. Cuma dia akan require, okey, boleh masuk, cuma dia akan require public key tu. Dengan default dia Ubuntu punya ni username, kita tak boleh masuk sebab kita tidak ada public key. Public key yang kita download tadi lah. Tapi kena set tu. Okay, kita dah download tadi dua public, private dengan public key ni. Jadi untuk masuk dekat putih dia perlukan
public key, tapi kita kena convert dulu key dia ni kepada yang putih punya. Untuk tu kita kena run putih gen. Okay, putih gen. Okay, private key tu dalam format putih ni, pergi dekat import balik. Kita buat balik import, ambil key ni yang ada gambar merah ni, dan klik dekat sini ya. Tapi sebelum tu pilih parameter ni, make sure version 2. Okay, so untuk save dia dekat sini ya, save private key. Tadi saya buat tadi yang guna export dia tak jadi, guna save private key ni. Okay, so ini ni dah memang sini dah PPK ya. Saya buat baru lah, my server new key dot PPK ya. Okay, boleh tutup key generator ni. Buka balik putih kita. Then load balik yang tadi tu, my server load. And then dekat connection SSH ni kena masukkan private key tadi. Yang ni. Then open. Kita keluar error kan. So kita masukkan default password dia, default username dia adalah Ubuntu. Kalau guna CentOS, kena carilah login default dia apa. Rasanya CentOS juga. So Ubuntu enter. So kita tak perlu masukkan password sebab password kita yang kita dah generate tadi tu. Maksudnya file tadi tu saya dah generate dia, saya tak tahu mana. Ini ya. Ini dah kita dah buat tadi ni, dah jadi password kita lah. So password kita guna file ni. Sebab tu dia tak minta password. So once dah masuk kat sini, ini server kita lah yang kita dah create tadi. Cuma kita add satu user lagi. Sekejap, saya besarkan. Kita add user baru yang tak perlu login guna file lah. Kalau tak, kita nak pergi mana-mana kena ada file tu lah. Tak boleh login guna password sahaja. Tak boleh besar saiz dia. Boleh nampak eh? So untuk add user baru, just add user. And then ni username lah. So masukkan macam tu, add user Suhailan. So saya nak add user Suhailan. Enter. Then dia kena, kita kena ada permission sebagai administrator. So kita boleh buat sekarang ni dia masuk sebagai Ubuntu ni, user biasa. So untuk jadi administrator, kita buat sudo su. Okay, dah jadi root lah. So kita boleh add lah, add user, dah jadi admin. Boleh add user. Okay, dia akan minta password. So saya buat password. Okay, retype password. Okay, full name ni boleh, tak nak masuk pun, enter je lah. Yes. Okay. Kemudian ni pun sama, Suhailan ni walaupun kita dah add, dia still require key ni nak masuk. Okay, saya tutup. Sebelum tu saya nak addkan Suhailan ni jadi admin juga. So, arahan dia adalah, sebab kalau tak kita masuk sebagai user tu tak boleh nak jadi admin, tak boleh nak configure server lah. So untuk add user ni sebagai admin, arahan dia adalah user mode dash ag space and then sudo, supaya user tu masuk nanti dia boleh buat sudo lah untuk jadi admin. And then masukkan user kita nak bagi akses sudo tu. Okay, itu Suhailan, and enter. Okay, so saya exit eh. Exit. So saya masuk balik sebagai Suhailan. So nak masuk server ni guna putih. Okay, putih. Load balik server tadi. Kalau tak load, kena type lah dia punya IP address tadi tu. Then SSH. Ini pun sama, dia kena guna ni eh. Kalau tengok kalau saya tak guna yang ni, saya terus masuk tanpa public key ni. Okay, so Suhailan. Ini
tak boleh sebab dia kena, dia nak public key ni, kalau dia nak private key ada save dalam file tu. Tapi kita boleh guna password username, nanti kita akan set up. Benda tu kena guna dululah. Okay, load dulu IP and then SSH authentication, ambil file tu. Okay, yang ni open je. So, kita log in sebagai Suhailan. Oh, sorry. Suhailan tak boleh lagi lah. Kita kena create private key untuk dia. So, kita masuk sebagai Ubuntu dulu. Okay. Authentication. Okay, masuk Ubuntu dulu. Untuk allow Suhailan tadi login tanpa menggunakan public key ataupun private key tu, kita kena tukar dekat file. So untuk edit file dalam Ubuntu ni kita guna nano. Okay. And then slash ni nama file tu dalam folder etc slash ssh slash sshd underscore config. Okay. Tapi kalau kita buka ni dia kata unwritable, maksudnya kita tak boleh, tak boleh save lah atau tak boleh adjust. So nak exit control X kan, ni control X exit. So macam tadi juga kena sudo su dulu baru kita boleh jadi admin dan boleh adjust semua configuration. Ini just highlight dan klik je. And then sini right click and right click akan paste kan yang kita dah tulis tu. Sudah tak keluar dah yang protected tadi tu. So kita boleh pergi dekat bawah sekali ya. Pergi bawah sekali file ni. So dia beritahu kat sini kan ni mesh user ni. So kita buat mesh user. Nama user adalah Suhailan. Kita tak nak, tak perlukan dia untuk masuk menggunakan public key. Tapi masuk guna password yang kita dah set tadi tu. So kita buat password authentication, authentication. Okay, password authentication. Yes. Kemudian keyboard ini untuk dimasukkan password dia. Tak perlu melalui file. So, kita buat keyboard interactive. Authentication, authentication. Pun yes. Okay. So nak save dia, just tengok save ni dalam write out ni save lah. Ni control lah, control O. So control O, enter, dia dah save. Then exit, control X. Kemudian kita perlu restart service SSH ni. Service SSH restart. Ni untuk restart service sebab kita dah tukar config dia. So restart. So saya tutup kan, saya tutup ni. Untuk exit, exit tak apa. Okay, exit and then saya tak nak guna dah public key ni, guna account saya tadi tu yang dah create tu. Still guna putih. Okay, kita load IP tadi tu, my server load. And then tak perlulah SSH ni sebab kita dah bagi dia untuk masuk. Suhailan ni boleh masuk tanpa menggunakan public key tadi tu. So Suhailan. So password yang saya dah set tadi tu. Alright. So ini dah boleh masuk tanpa guna public key. So ini dah boleh start install lah apa-apa. So tapi untuk kita jadi admin nak configure apa-apa dekat server ni kena sudo su. Password kena masuk sekali lagi. So dah jadi root. So dah boleh install apa-apa. So first step untuk kita install web server ni adalah mula-mulalah, kalau mula-mula server kita akan buat apt update dulu supaya dia download semua file-file yang perlu untuk configure server ni. Okay, seterusnya kita terus boleh install menggunakan arahan apt ni. Arahan dia, command dia untuk install apt install apache 2.
Enter. Yes. Apache 2 maksudnya kita nak install web server kita Apache ya. Tu dia punya command dia macam ni lah Apache 2. Dalam Ubuntu Apache tu dibuat Apache 2. Yes. And then tu lah dia install semua tu. Okay. And then kita nak PHP ya, sebab kita punya coding API tu dalam PHP, so kita nak install PHP tu lagi. apt install php 7.4. Okay, version untuk Ubuntu 20 ni default dia 7.4 lah, PHP version tu. Okay, yes, ni dah install PHP. Okay, kalau kita nak check PHP ni running atau tidak, kita buat PHP dash V version eh. So dia tunjuk kat sini PHP version berapa. Sama dengan Apache, nak check Apache version berapa. Apache 2 video. Okay. Okay, ni version Apache kita. Okay, nak check Apache ni dah running atau belum, maksudnya web server kita sudah jalan atau tidak, just click service status Apache 2. Oh, sorry. System control status Apache 2. Apa sistem control, saya tak ingat. System control. Okay, Apache 2. Service Apache 2 status ya. Service Apache 2 status. Dia kata active and running. Okay, ni command kita type tadi tu. Jadi kita tahu Apache 2 ni sudah active dan running. So tak ada error lah. So nak keluarkan ni, Ctrl C ya, Ctrl C. So running lah ni. Cuma kalau kita buka web server kita ni, so kita load balik, nak ambil IP dia. Kita buka balik yang ni, maksudnya kita copy IP dia. So ini maksudnya server kita sudah ada web server yang running dalam server ni. Jadi kalau sepatutnya kalau saya run kat sini, patut dia boleh access lah. Tapi dia masih lagi tak boleh access sebab kita belum configure firewall dia. Okay. So kita kena allow untuk web server running dia guna port 80. Untuk HTTPS running dia guna port 443. Jadi kita kena allow firewall tu untuk bagi orang boleh access kepada web server kita. Sekarang ni tak boleh access, so kita pergi balik dekat cloud kita. Under subnet ni. Okay, klik kat subnet. Okay, dia ada default list security ni. Just klik kat default list security. Okay, so kita kena add. Sekarang ni dia allow port 22 saja, maksudnya melalui putih saja yang boleh access ke server ni. Jadi kita nak juga port 80 iaitu HTTP dan port 443 boleh access juga ke server ni. Since server ni kita dah set up dengan Apache. So add ingress rule. Ini buat 0000/0 TCP yang ni boleh buat all. Ini nama je. Ini port kita. Support 80. Add ingress rule. Oh, dah ada. Saya dah set lah. Tak nampak dia. Okay. So, kita add macam tadi lah. So, add untuk port 80 dan port 883. So, ini dah ada dua. Saya delete satu ni.
Ni sebab saya dah set up Insta sebelum ni. So saya dah add lah. So port 80 dan 443. So tadi cara nak add dia. Add ingress rule. Ini 000 slash 0. Ini all. Ini 480 dan add satu lagi 443. Okay. So ada 80 dan 443. Sama juga dekat egress rule ni pun kita kena add port 80 dan 443. Sama add macam tadi tu. 000 slash 0. All port 80 dan satu lagi port 443. Okay. Okay. Bila kita dah setting ni sebenarnya dia ada satu lagi. Tak boleh masuk ni sebab apa. Ini kalau ikutkan firewall dah betul lah ni. Okay. Kita punya network ni dah betul. Kita dah set ni. Tapi di situ tak boleh masuk. Connection time out. Ni maksudnya semua tu ada. Cuma dia tak respon. Dia tak respon sebab dekat IP table. Dekat Ubuntu tu dia ada IP table. So kita kena adjust IP table dia tu. So default dia tu saya tak pasti kenapa tak jalan. So kita kena adjust IP table dia. Pergi nano slash etc IP tables. Okay. Rules. Dot version 4 lah, maksudnya IP 4 lah. Dia ada satu lagi version 6. So kita nak yang ni saja V4 ni. So yang ni kita boleh comment lah ni. Ini saya pun tak pasti apa maksud ni. Okay, apa maksud ni tak pasti. You all mungkin belajar kot IP table ni. Dia belajar. Cuma IP table ni menyebabkan problem sikit. So, kita leave it kepada cloud punya route lah untuk dia routekan kita punya IP tu. Saya lah so tak tahu ni apa ni. Jadi, biasanya saya delete je. Okay. Tapi, boleh test lah kalau nak try ni boleh test. Tapi, saya delete. Control K ya. Untuk delete ni, control K. Tapi, kalau you nak comment, just letak tanda ni ya. Hash tu ya, depan dia. Kalau nak komen, kalau you nak guna nanti kan. Saya delete ya sebab saya network ni saya tak tahu sangat. So delete je. Okay, biar tidak ada apa-apa. Biar kita control IP table tu dekat cloud ni lah. Yang kita setting-setting sini ni. Control dekat sini je. Jadi, pergi balik sini. Save. Control O. Enter. To exit. Okay, lepas tu kena restart IP table ni. Service IP tables restart. So, kita load balik kita punya ni. Sudah dapat lah Apache. Sudah running lah ni. Kita punya server kan. Dah running. Cuma isu satu lagi. Kita tak nak IP server kita ni gunakan IP. Kita nak guna domain lah, ataupun guna URL lah. So, ni IP kan. Kita nak access menggunakan IP. Kita nak gunakan domain. Domain. Macam mana nak gunakan domain? Okay. Ataupun sebelum tu saya tunjuk dulu. Ni kita punya HTML. So, kalau kita nak tengok dekat mana dia berada. Kita punya folder tu. Default dia akan berada dekat kita change directory slash var slash www list. So dalam HTML tu lah. So dalam HTML ni adalah default server. Kalau kita nak tukar, kita boleh tukar macam sebelum ni kita dah buat virtual host tu kan. Kita akan tukar dekat virtual host. Tapi tak apa, kita guna yang default dia ni. Kita kena masuk dalam folder HTML tu. So kita tengok index HTML tu yang ni lah sebenarnya. Okay. So, saya remove index. Index.html. So, remove tu RM. Index.html. HTML. So kita remove. So bila saya load ni. Dia tak jumpalah file tu. Dia keluar list of. Macam kita boleh browse lah. So kalau saya nak buat file baru nano index.php kan. Nano tu editor. So, kita nak create file baru index.php. Enter. So gini biasanya H1. Welcome
to my server /H1. Okay, so kalau list dah ada lah file index ni, kalau saya load, so dia keluar yang server kita. Okay, step seterusnya saya tunjuk sikit macam mana kita nak tukar ni kepada domain. So sebenarnya kena bayar lah, kita boleh domain. So contohnya example ni, kita boleh check lah, kita bayar kat dia, kita boleh tahu saya nak domain ni contohnya suhailansafi.my, saya check domain. Okay, saya cari lagi. Okay, is available. Maksudnya suhailan.safi.my is available. Kalau saya nak tu, kena bayar lah ni. 5 tahun RM400 bayar. Okay, kalau nak murah sikit, adalah yang murah-murah ni. Suhailan.safi.com.my murah sikit. Kalau setahun, berapa? Setahun RM120. Okay, so kita kena register and then kena beritahu IP mana yang kita nak point suhailan.safi ni kepada IP mana. Bila kita register nanti dia minta lah IP apa. So bila kita type ni, automatik dia akan point ke sini. So dia ada satu lagi yang ni kena berbayar. Ada satu lagi kita boleh guna noip.com. Okay, you boleh sign out and saya sign in terus. Ini domain yang free ya, tapi dia ada limit lah. Setiap bulan you kena buka website ni and then kena refresh lah. Kena activate balik. Dan domain dia limited sebab dia free kan. Jadi tak boleh pilih lah .my ke .apa ke, tak boleh. Kena guna .dot yang dia dah sediakan. Contohnya inilah. Ini yang free. So, sebab Suhailan. Nak .my tak boleh, yang free hanyalah yang ini saja yang ada dalam list ni. DDNS.net, code2.org, semua ni free. Okay, yang ni kena bayar. Tapi murah lah. Okay. So, saya ambil yang free je, ambil DDNS.net ni. Maksudnya Suhailan di .DDNS.net. App hostname. Okay. Okay, dia kata has been created, then kita manage. Manage tu sebab kita nak point . So dia akan minta IP. So ini dah ada, cuma IP ke mana. So kita letak IP yang tadi . Yang ni, copy IP kita ni, IP public ni, letak dekat sini. Okay, IP saja. Okay, update. Maksudnya suhailan.ddns.net akan point ke server kita ni. Okay, so tengok ni point ke server ni. Okay, suhailan.ddns.net. So, dia dah jadi point kepada server ni. So, kalau kita ping pun. Okay, kita ping. So, dia akan point kepada IP yang kita daripada cloud lah. Okay, cuma ping ni tak boleh. Itu ada configuration firewall ke. Tak apalah itu. Okay. Tapi ni kalau kita tengok ni, dia tidak secure. So kita nak buat connection ni secure. Pertamanya kalau kita nak link contohnya kepada Google API. Sekarang ni kita link. Sebelum ni kita link kepada The Star kan. Tapi katakan kita nak guna API Google. Contohnya map dia ke. Ataupun artificial intelligence library ke. Dia require server tu must be in HTTPS. Ini kalau HTTP, okay, ini default HTTP lah. Tapi kalau kita nak buat server kita HTTPS, ini kita belum configure lagi . Jadi dia tak jumpa. So next step adalah tak boleh nak connect . HTTPS tak boleh connect. So next step adalah kita enablekan server kita menjadi HTTPS. Okay. To enable kan, enable ni search . Apa command dia, https apache 2 ubuntu . Okay. So enable ubuntu https menggunakan server apache. Okay.
Okey, ni komand dia. Itu enable mode SSL. So, saya copy dia. Saya klik kat sini. Kita boleh copy. Copy sudo pun boleh. Tapi kita dah masuk sudo su. Tak perlu type lah sudo tu. Nak type pun boleh je. So, nak paste balik kat sini. Right click. Okay. Already enable. Okay. Semua dah enable. Kalau kita tengok kat sini. Kita tengok lah dekat. Bila kita dah enable, dia sepatutnya dekat folder etc Apache 2 sites enable. This kan. Ni masih belum ada. Dia sepatut dia ada ni. Ni virtual host lah ni. Kalau kita buka ni, saya buka yang kosong ni. Ni virtual host untuk port 80. So, boleh buat virtual host yang lain lah kalau nak buat. Cuma kita nak yang port 443 lah. Belum create lagi. Ada satu lagi. Yang ni kita copy lagi. Oh, ni sebab tak restart lagi kan. Tak apa. Then yang ni. Okay. Copy je arahan dia ni. Oh ni sebab belum create lagi. Okay. Service Apache 2. Restart. Okay. Dia sebenarnya ada dekat dekat site available. Saya back kepada ni. So kita masuk dekat site available ya, cd site available. Okay, default ni yang 443 tapi dia tak enable lagi dekat site enable ni. Jadi kita enablekan dia. Okay, kemudian reload service Apache 2 restart. Okay, so dia dah boleh baca. Cuma disebabkan HTTPS tu, dia pun kena bayar juga sebenarnya untuk kita dapatkan contoh ini. Contoh yang ni, kalau kita tengok dia punya ni. So, verified by ni. So, ini server yang provide HTTPS punya certified lah. Ni belajar dalam network kot HTTPS ni. Okay, so ini pun tapi ini dah setting lah HTTPS dah running dekat server kita. Cuma cert tu tidak recognize. Jadi dia kata not secure. Okay, cert tu kita buat sendiri. Jadi keluarlah error macam ni. Okay, tapi kita boleh install satu lagi. Yang free juga. Itu kita apt. Nak install guna apt. Install cert bot lah. Cert bot. Yes. Ni untuk HTTPS lah. Dia akan buat HTTPS certified untuk kita. Tapi free saja. Okay, dah install tadi. Seterusnya kita buat cert. Buat cert. Kalau you try macam ni kalau jalan, lagi senang. Tapi kalau tak jalan, kena buat arahan ni lah. Cert bot, cert only. Okay, dia akan keluar arahan macam ni. So, sama ada nak buat spin up a temporary web server, you ambil yang nombor 2. Nombor 2. Ini kita nak configure secara manual. Nombor 2. And then, masukkan email. Email kita in case bila dia nak expired, dia akan inform kita. gmail.com. Ini agree je. Yes. Okay, so dia kan ni minta enter your domain name. Domain name yang tadi lah. Ni domain name yang kita nak certified lah. Supaya tak keluar error ni. Supaya dia certified. Kalau dia certified, dia tak keluar lah error ni. So, kita copy domain name tu. Paste kat sini. Enter. Okay. And then dia tanya web root bagi Suhaila ni. Dekat mana? Iaitu dekat slash var www location root kita. Root untuk Suhaila ni. Maksudnya yang ni. Kalau yang ni
Ha ni, ni duduk dekat mana ni file ni? Jadi kita kena beritahu kat sini www dan HTML kan. Kita tak change, kita guna default dia. Enter. Okay, dia try tu. Alright, so ni okay dah ni. Okay, kita test HTTPS. Tak jalan lagi. We were unable to subscribe kan. Okay. Sekarang ni kita belum configure lagi. Cuma dia dah recognize lah. So Haila ni dah ada dekat server cert board tu. Cuma dekat Apache kita kena ada ambil license dia. License dia kat sini ya. Your certificate and chain have been saved at kat sini. So you copy yang ni. Okay, highlight and then click je mana-mana. Itu maksudnya copy lah. Then kena buka kita punya Apache supaya kita nak setting dengan certificate daripada cert board ni. Okay, so nano. Kalau kita buka CD balik lah. CD sites enable list. So dah ada default ni. Default ni dia dah ada kat site enable ni. Maksudnya dah jalan. So, kita nak edit file default ni. Ni default SSL ni untuk 443 itu HTTPS. 00 ni untuk port 80 HTTP. So kita nak adjust yang HTTPS ni supaya nak guna cert daripada yang ni. Daripada cert board ni. Nak guna certificate HTTPS daripada sini. So nano default. Okay, kita buka file tu. Kita go kat bawah dia ni. Kat sini ya. Yang ni delete yang asal dia. And then paste yang kita dah copy daripada cert board tadi tu. Okay, yang bawah ni pun sama. File. Cuma tadi kita kena pilih yang private key ya. Private key. Save dulu. Zip. Maksudnya ini full chain, ini private key ya. PRIV key. Pergi balik dekat sini. PRIV key ya. Okay. Save. Then exit. And then kena restart lah kita punya ni. Web server. Okay. So dah tak ada error lah. So HTTPS. So running HTTPS kat sini. Okay. So server dah running lah tu. Cuma kalau kita nak letak file, kita boleh setting FTP. Tapi kalau tak nak setting FTP, kita boleh download Tiny File Manager ni. You just type Tiny File Manager. And then dapat ini. Pergi dekat GitHub ni. Then buka tinyfilemanager.php. Pergi dekat raw ni. Copy dia punya address ni. Kita nak copy coding PHP ni. Ni untuk file manager. Untuk kita upload file ke. So copy yang ni. So letak dekat kita punya folder ni. Dekat CD. Dekat folder web kita HTML. Oh ada yang tu satu. So kita wget, kita copy ni download lah. Nak download file ni masuk dalam server kita. Ni copy yang ni. Yang tiny editor ni. Paste kat sini. Enter saja. So kalau kita list, so dalam ni dah ada tiny file manager. Maksudnya sini kita boleh buat slash tinyfilemanager.php. So dah ada ni eh. So default dia adalah admin 123. Admin alias 123. So dah dapat lah kita punya folder untuk kita upload lah. Okay. Cuma kalau you rasa password tu tak secure kan. Nanti orang lain tahu kan sebab tu default kan admin alias 123 tu password dia. So you boleh tukarlah file ni. So you dah ada file editor dan ataupun file manager. So sama ada you nak upload
file dalam ni just kat sini lah. Boleh upload semua kan. Cuma saya nak tukar tadi password tadi tu. Advanced editor. Tunggu dia loading jap. So daripada cloud tu you zip kan and then upload lah ke sini menggunakan file manager ni. File ni besar. Lambat sikit. Okay, saya guna nano eh. Nano. Tak boleh dia tak apalah. Kita tutup balik, back balik. Kita pun guna yang edit ni. Okay. So, kita tengok kat sini. Ni coding dia. Admin. Admin LI123. Ni password dia. So kalau kita nak password baru, kita pergi kat sini, kat atas ni. Okay, so katakan password kita 9123 generate. So copy ni. And then dekat sini, dekat file kita ni, kita tukar yang ni kepada 9123. Untuk user ni sama ada nak buang pun boleh buang ataupun dia letak lah supaya dia orang tak tahu kan password dia. Tak lah apa-apa saja. Save. Oh sorry. Disebabkan file ni kita download sebagai root jadi dekat browser tak boleh tukar lah sebab browser ni dia bukan root. So tak boleh tukar kat sini. Tak apa. So, balik ke sini semula. So, kita ubah kat sini lah. Tiny File Manager. So, ini dah copy dia. Kita delete dulu ini. Nak paste dekat sini. Right click je. Nak paste kat sini, kita right click je. Okay. Ni komen je. Nak buang pun boleh. Tak nak buang pun boleh. Okay, ini pun buang. Ini make sure ubahlah. Supaya dia tak sama. Control O, save, enter, exit. Okay, jadi kita log out dulu. Then admin. Password dia 9123. Saya ini. Admin. 9123. Copy balik. 9123. Okay. Sekarang boleh masuk. Kalau nak upload file baru kat sini lah. So upload. So, kita dah ada file-file kita kan. Ataupun. Sebab satu. Chapter 1 ini. Okay. Back. Refresh. Masuk eh. Upload. Mula. Default DCI kita. DCI. What is best white folder cannot be in ya. Apa? So kita tengok ni dari segi permission lah. You all belajar Linux kan ke tak belajar? Okay, permission. Kau tengok ni semua root eh. HTML ni pun root. Jadi tak boleh nak modify apa-apa dekat sini. Okay, kena buat dekat server. Jadi issue lah. Problem. Jadi cara dia adalah kita kena tukar. Kalau tengok sini owner dia root. Jadi tak boleh nak access folder ni pun adalah root. Kita kena tukar change own dash r okay. www.data supaya Apache data ni Apache lah. User Apache boleh write apa-apa dekat folder ni.
And then namakan folder tadi one HTML. So semua dalam tu kita tukar kepada www data. Jadi saya buka kat sini, refresh balik, owner ni dah tukar kepada www data. So, kita boleh upload lah. Ya, open. Okay, dah boleh upload. The back. So, dah ada DCI. So, kalau dekat sini pun kita buka terus. Okay. /dci.pdf. So, dah boleh masuk. Okay. Dan then ada satu lagi setting yang penting juga adalah bila kita nak upload tu dia ada maximum file size lah. Maximum file size dia. Biasanya default dia 2 meg je dia bagi. Contohnya kat sini kita try upload yang file besar. Dan balik ini. Okay, kita try upload file yang besar. Default dia 2 meg eh. Jadi kita pilih file yang agak besar sedikit. Web design. Web design ni 3 meg. Web design ni 5 meg. Open. You try upload. Tak boleh lah. Obstruct again. Ni maksudnya setting default kita adalah 2 meg. Untuk kita upload. Jadi kita kena adjust PHP ya. Iaitu PHP. Okay, pergi dekat nano /etc php version 7.4 php.ni. Apa yang ada ni? Okay, Apache 2 php.ni. So, kita edit file ni. Kita search for upload. Okay. So, kat sini tengok dia punya ni adalah 2 meg je yang kita allow. Sebab 200 supaya boleh upload maksimum 200. Ini concurrent lah. Satu masa berapa file yang boleh upload. Buat 200. Satu lagi dekat post lah. Okay, nak search adalah control W and then search maximum. Atas ataupun scroll lah. Tak lupa scroll. Tuan-tuan ni post maximum ni pun kena buat 200 juga. Okay. Control O. Enter. Save. Maksudnya control exit. So kita try load balik yang ni. Web design ni 5 meg. Tak boleh lagi sebab kita kena restart lah. Setiap kali ubah ni kena restart. Restart kita punya Apache. Kita punya web server. Okay, sudah masuk. Kita back dari sini. Sudah ada lah web design ni. Kita nak buka ni dekat sini. Web design.pdf. Okay. So itu dia setting yang kita perlukan untuk masukkan API kita tu. Okay, ada soalan? So apa yang you all kena buat nanti adalah kena buat report je. Okay, buat report tapi setiap report kena buat sendiri lah. Kena buat sendiri. Cuma soalan tu nanti saya akan nak beritahu kemudian. Cuma mungkin you all dah boleh start buat lah. Untuk testing kan. Eh. Nanti you all kena buat report macam mana nak buat web server sendiri. Ada soalan? Bukan.